Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad ZAHEIRI, wakil daripada Kumpulan Hawkeye, akan berkongsi berkenaan video pengenalan Microsoft Power BI. Apa itu Microsoft Power BI? Microsoft Power BI ialah produk pengisian visualisasi data interaktif yang dibangunkan oleh Microsoft dengan fokus utama pada kecerdasan perniagaan. Dalam video ini saya akan menganalisis data menggunakan Microsoft Power BI bagi membuat perbandingan dan perbezaan perubahan mata wang US dollar dan Swiss francs dalam masa 5 tahun antara 2019 hingga 2023. Langkah pertama, anda perlulah memuat turun Microsoft Power BI dalam Microsoft Store dan membuka persiapan tersebut, dan anda akan melihat paparan seperti ini. Di bahagian kiri, terdapat 4 ciri iaitu Report View, Table View, Model View dan BAS Query View. Manakala di bahagian kanan pula, terdapat 3 fungsi penting dalam Power BI, iaitu Filters, Visualization dan Data. Pengguna filters adalah menambah bahagian tertentu dan mengubah sesuai mana-mana bahagian yang dikendaki. Visualization pula menjadi pemudah cara dalam pembentangan dan bentuk data berdasarkan kesesuaian di mana variasi visual yang boleh dipilih seperti carta bar, carta graf, carta pie dan lain-lain. Akhir sekali, bahagian data digunakan untuk memuat naik data-data yang datang daripada pelbagai sumber. Langkah seterusnya, klik pada butang Home. Lalu klik pada Get Data. Di situ, terdapat pelbagai jenis sumber yang berlainan dan mula ini naik. Data asal akan digunakan dalam video ini. Setelah papan navigator terpapar, masukkan data asal tersebut yang diperolehi ke dalam Power BI. Kemudian, papan akan dipaparkan. Anda dapat melihat pada kolom 1 terdapat tarikh dari tahun 2019 hingga tahun 2023. Kolom 2 dan kolom 3 menunjukkan perubahan mata wang US dollar dan Swiss francs. Kemudian, tekan butang Load. Di samping itu, klik pada Table View bagi melihat data asal yang telah dimasukkan. Kembali semula ke Report, lalu klik pada butang Transform Data untuk membuka Power Query. Kemudian, klik pada butang Close dan Apply. Langkah seterusnya adalah untuk menganalisis data yang telah dimuat naik di bahagian Visualization. Saya akan memulakan dengan carta garis, kemudian carta bar. Untuk masukkan data, anda hanya perlu tarik saja data kepada bentuk carta garis. Selanjutnya, bagi mudahkan bacaan pada carta, saya akan meletakkan filter di setiap tahun. Oleh itu, tak salah bentuk carta daripada data yang dimasukkan. Carta dapat dibantu dengan adanya filter mengikut tahun. Anda akan dapat bacaan perbezaan bagi kedua-dua mata wang antara US dollar dan Swiss francs dari tahun 2019 hingga 2023. Itu sahaja dari Kumpulan Hawkeye. Sekian, terima kasih.